TV, KPM Assalamualaikum Selamat petang Hai semua Anda bersama dengan saya Afiq Shazwan Dalam Road to Success SPM 2021 Afiq nak tanya kepada anda semua Apa khabar? Sehat ke tidak? Yang penting jaga kesihatan, stay safe, stay at home. Okey, walaupun kita stay at home, jangan lupa untuk kita kena teruskan ulang kaji bersama dengan guru-guru kita di Didik TV dan hari ini kita punya topik ni aa, tentang reka subjek kita hari ini iaitu reka tanda. Ha kalau nak tahu siapakah guru yang akan bersama dengan kita hari ini untuk sesi pembelajaran, mari kita sama-sama saksikan profil guru hari ini. Jom. profil guru pada hari ini. Jadi kalau adik-adik semua tak kenal siapa guru hari ini, kita dah kenal dah dan sekarang cikgu tu dah ada dah dengan Afiq di sebelah Afiq. Assalamualaikum cikgu. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, jadi cikgu sihat? Sihat alhamdulillah suaranya. Okay, baik cikgu. Cikgu akan ajar subjek produksi reka tanda. Reka tanda. Yeah. Susah ke tidak sebenarnya subjek ni? Subjek ni tak hmm. susah. Kerana hmm. dia kemahiran hmm. yang boleh diaplikkan di, di mana-mana saja. Hmm. Nanti di sekolah mereka dilatih dengan kemahiran itu secara hands on dan boleh digunakan selepas mereka tamat pengajian di sekolah. Oh, menarik. Maksudnya lebih kepada kreativiti pelajar. Ya, betul. Baik, jadi sekarang ni kita nak tahu pula pandangan calon SPM mengenai subjek kita pada hari ini. Jadi jom kita sama-sama saksikan VT yang telah disediakan ini. Didik TV KPM saya suka mata pelajaran ini kerana ia ada mendedahkan kepentingan kita menjaga keselamatan kerja seperti memakai PPE, pengendalian alatan dan protokol kesihatan. Contoh pemakaian PPE ialah glove, google, head shield dan banyak lagi. Pengendalian alatan yang diajar seperti grinder, drill dan macam-macam lagi kari ini saya dan kawan amalkan di bengkel untuk memastikan keselamatan semasa membuat kerja-kerja papan tanda. Dalam masa yang sama, saya ingin melatih saya untuk menjadi pereka papan tanda yang berdisiplin. Kelebihan mata pelajaran ini ialah dapat ilmu pengetahuan dalam bidang reka tanda periklanan dan reka bentuk. Hal ini, uh, mata pelajaran ini diberi tumpuan kepada pelajar yang mempunyai minat dan kecenderungan dalam kerja uh, kemahiran perbuatan dan reka bentuk. Selain itu, uh, faedah yang saya dapat ialah mencuburi kemahiran yang baru dalam seni, meneroka uh, lebih lanjut mengenai seni dan juga ber berkemahiran dalam reka kerja, tan kerja tanda tulis. Semasa saya bersekolah, saya amat berminat dalam mata pelajaran reka tanda. Pada masa itu, saya bercita-cita untuk melanjutkan pelajaran saya di institusi pengajian tinggi pada satu hari nanti. Mata pelajaran reka tanda telah membuka mata dan minda saya dengan luas mengenai unsur seni dan penjagaan keselamatan diri ketika melakukan setiap kerja. Dide TV KPM. Ya, itu dia macam-macam pendapat dan juga pandangan setiap pelajar yang diberikan terhadap pembelajaran kita bagi topik eh ataupun subjek hari ini. Tapi saya nak tanya pada cikgu sendiri sebenarnya apa objektif dan juga isi kandungan dalam mata pelajaran kita pada hari ini? Baik, uh, objektif subjek uh, reka tanda iaitu uh -huh. proses reka tanda ini adalah untuk melahirkan uh, pekerja mahir uh -huh. ya, dan juga individu yang berkemahiran dalam pembinaan uh, pembuatan papar tanda dan juga selain daripada elemen-elemen lain seperti cetakan skrin, uh -huh. ada pemasangan uh -huh. ya ada pemasangan dan ada juga uh, berkaitan dengan reka bentuk logo sekali. Ooh. Dia meliputi pelbagai uh, cabang uh, latihan dalam tajuk ini kerana dia ada 8 modul yang terkandung dalam kertas ini hingga kertas 4 dan 5. Okey, jadi sebenarnya kemahiran yang yang macam mana akan diterapkan kepada setiap pelajar? Uh, dia kemahiran secara teori uh -huh. dan praktikal. Oh, ha. jadi memang mereka kena buat dalam kelas lah kalau Memang mereka, kan? mereka kena buat, uh -huh. mereka dilatih, kita perhatikan proses proses kerja mereka. Uh -huh. ...dan kita akan beri mereka penilaian. Hmm, Okey. Ini mungkin ada soalan yang agak menarik juga... ...sebab selalunya akan menjadi dilema bagi setiap pelajar... ...bila mereka habis SPM, nak sambung bela belajar di peringkat seterusnya... ...sama ada di IPTS ataupun IPTA. Jurusan apa yang bersesuaian dengan mata pelajaran ini? Okey, sebenarnya banyak. Oh, banyak banyak eh? jurusan yang berkaitan dengan... Uh, ...proks yang diketahui ini hmm. kerana mereka... ...di peringkat sekolah menengah. Mm -hmm. Dalam studi, mereka belajar pelbagai elemen. Oh. Jadi, bila mereka melanjutkan pengajian di IPTA mm -hmm. atau di IPTS... ...mereka boleh pilih jurusan yang lebih khusus. Mm -hmm. Tetapi, menggunakan pengalaman yang ada dalam subjek ini. Okey. Ha. Baik. Menarik. Jadi mungkin cikgu pun akan mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Tapi sebelum tu, Afi nak bagi peluang kepada pelajar di rumah dan juga cikgu di studio ini untuk berehat terlebih dahulu. Kemudian kita akan sambung selepas ini. Jadi jangan ke mana-mana. Semuanya dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. tv kpm Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021. Jadi macam biasa, sama-sama kita gunakan hashtag kita jaga kita dengan patuhi SOP untuk menurunkan kes jangkitan di negara kita ini. Dengan patuhi SOP, cara dia gunakan pelitup muka, kemudian gunakan hand sanitizer, jaga kebersihan dan jaga jarak sekurang-kurangnya satu meter. Ha, jadi kalau anda nak tahu sebenarnya sepanjang program ini berlangsung, kita akan menggunakan mask Ha okey cikgu eh. Okey. Okay. Baiklah jadi cikgu. Hari ini kita akan ditemani dengan uh, beberapa pelajar cikgu di studio yang akan bersama dengan kita. Ha ini dia saya perkenalkan kepada anda semua pelajar dari SMK Senawang Taman Maridah Seremban. Ini dia. Assalamualaikum semua. Okey buka mic, buka mic. Assalamualaikum. Assalamualaikum salam. Okey. Okey, apa nak minta tolong perkenalkan diri seorang demi seorang. Boleh? Okey nak mulakan dengan siapa? Boleh. Afizuddin Assalamualaikum, Selamat saya. Saya Muhammad bin Ujud dari Sekolah Menengah Kebangsaan. Baik. Next. Afif. Afif, Afif dengar tak? Nama Muhammad Afizuddin. Okey, Afif dekatkan sikit mic dengan mulut Afif. Tak dengar. Boleh? Okey, saya perkenalkan Ni Afif. Okey. Baik, tak apa Afif. Uh, nanti kita selesaikan masalah mic tu. Next, yang terakhir kita ada siapa tu? Amirul Hakimi. Silakan Amirul. Ha, saya dari rumah Jeti. Jabatan Sekolah Negara, nama. Okey, jadi inilah dia pelajar, kelima-lima pelajar yang akan bersama dengan kita sepanjang sesi pembelajaran kita. Dan saya harap Cikgu Azlan pun dah bersedia dah di depan smart board tu. Jadi silakan Cikgu kita mulakan sesi pembelajaran kita. Okey, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang ya. Eh. Mm -hmm. so, kita nah. boleh tengok di skrin. Okey, untuk modul yang pertama, kita akan belajar tentang pengenalan proksi reka tanda eh? dan di dalam standar kandungannya ada dua iaitu kepentingan produksi reka tanda dan yang kedua ialah peraturan keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Okay, untuk melembang kelas semua, di akhir pengajian ini kita akan membuat latihan pengukuhan eh, uh -huh. untuk menjawab soalan-soalan yang berkaitan dengan dua-dua modul ini. Baik, kita tengok balik. Kenapa saya bawa anda kepada modul? Kerana Sebelum kita menjawab soalan, kita harus melihat tajuk-tajuk yang harus dipelajari dan perlu dikuasai oleh pelajar eh. Dan dalam uh, modul yang pertama ini, kepentingan produksi rekacipta tanda, ada tentang uh, maksud produksi rekacipta tanda, prospek kejaya dalam bidang rekacipta tanda, laporan produksi rekacipta tanda, agensi yang terlibat eh uh, dalam produksi rekacipta tanda, kepentingan nilai dan etika, uh, profesional dalam bidang produksi rekacipta tanda keperluan amalan Kalesterian dan teknologi hijau dalam poros siri ketanda dan kepentingan poros siri ketanda dalam pembangunan negara. Okey, saya nak uji sikit anak murid saya. Okey, kepada uh, ni kepada a uh, Kimi. Okey, berikan saya maksud produksi. Masih ingat lagi kelas kita dulu? Okey. Oh. Hakimi jangan lupa unmute. Hakimi unmute un mic, Hakimi. Mic, mic, mic. Oh, yeah. <laughs> <laughs> okay. Okey, <laughs> okey. Eh, maksud kegiatan pembuatan atau penghasilan produk atau perkhidmatan je, Okey, betul. Tanya kepada ni, a Hakimi. Baik, okay. untuk uh, Uh, reka tanda. Okey, macam mana Hakimi? Ingat lagi reka tanda? Oh, masih lagi Hakimi. Okay, Hakimi ingat? Maksud reka tanda saja. Yeah, ya, betul. Maksud uh, so reka tanda proses pembuatan reka bentuk papan tanda daripada penjanaan idea sehingga pembuatan papan tanda dihasilkan. Okey, tanya betul. Nah, itu dia. Baik, terima kasih Hakimi. Dapat jawab eh. Okey. Baik. Baik, tentang uh, peraturan keselamatan dan kesihatan pekerja. Okey, ini uh, standard pembelajaran yang kedua. Uh -huh. Dalam tajuk ini kita akan belajar tentang jabatan keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Kita akan tahu fungsi jabatan keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan AKKP 1994 iaitu Akta 514. Uh -huh perubahan dan fungsi National Institute of Occupational Safety and Health Malaysia ataupun NIOSH dan aplikasi peraturan dan keselamatan di bengkel proses reka tanda okay. jadi semua tajuk ini pelajar mesti menguasailah mm -hmm. supaya dia dapat memberikan jawapan apabila ada soalan yang berkaitan dengan modul ini baik ai right. kita balik kepada modul 2 okey modul 2 dipanggil produksi grafik Standard kandungannya cuma ada satu iaitu 2.1 iaitu asas reka bentuk grafik. Dan di peringkat ini, para pelajar akan mempelajari tentang prinsip reka bentuk. Uh -huh. okay, ingat lagi, prinsip reka bentuk ialah teknik susunan dan olahan bagi menimbulkan gambaran tertentu yang dikendaki dalam gubahan visual. Okey, saya nak tanya pada Raja Lokman. Berikan saya dua prinsip reka bentuk yang anda masih ingat? Okay, kita tanya siapa tadi, cikgu? Ah, ha, raja, raja. Oh, raja. Ha. Raja Haikal. Raja Haikal. Okay, Haikal, jangan lupa unmute mic sebelum jawab. Prinsip, eh? Ya, yeah, betul. Betul tak tak berapa hafal you. Tak berapa hafal. <laughs> Okey, tak apa. Okey, antara dua yang kita boleh bagi dia ada kontra, ada imbangan, irama pergerakan, ada kesatuan, ada imbangan, penegasan ataupun kepelbagaian. Ah ini pakai prinsip reka bentuk. Okey, kita tengok pula elemen sini. Mm uh -huh. elemen sini ialah unsur asas Alisak. untuk menghasilkan sebuah karya seni visual. Ada enam seperti garisan, jalinan, rupa, ruang, bentuk dan warna. Ini contoh visual yang ada yang berkaitan dengan elemen seni tadi. Mm -hmm. Kemudian, a murid pelajar juga belajar tentang tipografi dan logo dalam modul ini. Okay, okay. So kita akan tengok balik, kita ulang balik, okey, a uh, tajuk ataupun logo a uh, tipografi tentang serif, mm -hmm. okey, dengan gambar rajah contoh. Okey, huruf serif, huruf yang ada ekor eh. Ah ha, jangan lupa eh. Lepas tu ada huruf sans serif, okay, huruf yang tidak mempunyai ekor. Mm -hmm. okay, ha, ini ada contoh dia. Lepas tu, huruf skrip. Ha, huruf skrip. Huruf yang ada gaya dalam tulisan. Biasanya eh? biasa digunakan untuk kad-kad ucapan ataupun tulisan-tulisan yeah. yang menggambarkan keindahan. Ya. Yeah? Lepas tu, huruf dekoratif. Ha, huruf yang mempunyai hiasan. Okay dan boleh digunakan untuk mana-mana uh, rekaan yang berkaitan dengan dekoratif untuk mencantikkan lagi mm -hmm. uh, karya visual itu eh. So Ayo. ini ada contoh dia. Okey, kemudian pelajar masuk tentang logo. Kita ulang kaji balik tentang logo. Apakah maksud logo? Logo merupakan rekaan grafik yang telah diringkaskan eh dengan tujuan untuk memperkenalkan imej sesuatu pertubuhan, syarikat atau organisasi mm -hmm. eh. Bagi sesebuah syarikat perniagaan, logo merupakan tanda perniagaan atau trademark. Logo yang baik hendaklah mematuhi ciri-ciri yang berikut. gubahan grafik yang ringkas, dipermudahkan daripada aspek bentuk atau rupa fizikal. Logo mesti ringkas. Nah, inilah ciri-ciri logo yang baik. Direka dengan ringkas, unik, profesional dan asli mempunyai identiti tepat untuk sesuatu organisasi sebagai hak milik dari segi undang-undang ataupun berdaftar kemudian dapat menyampaikan penerangan berkenaan dengan asal, nilai dan kualiti dan akhir sekali mengurangkan warna yang minimum dua atau tiga warna ya yeah. Okey, ini contoh-contoh jenis logo yang ada. Ingat lagi kelas eh? Logo yang pernah saya ajarkan pada anda dulu. Ya, okay, ada pertama ada logo huruf, okay? Logo huruf adalah logo yang digubah dari muka taip, okay, untuk memasukkan image logo. Ada yang digubah daripada perkataan dan dijadikan sikatan ataupun initial, okey. Kemudian logo representasi, eh? dalam bahasa Inggeris dipanggil sebagai pictorial logos atau pictogram. Reka kebetul ini berdasarkan objek-objek benda atau objek alam semula jadi yang digubah untuk menghasilkan satu logo bagi sesebuah organisasi. Mm -hmm. Kemudian ada logo huruf dan representasi okay. gabungan, eh. gabungan uh, logo type dan image mm -hmm. menjadi satu rekaan untuk jadikan logo huruf dan representasi. Dan akhir sekali ialah logo simbol. Dan okay. logo simbol ini menggunakan simbol imej untuk menerangkan maklumat umum ataupun tanda amaran pada hmm. orang awam. Baik. Dalam kelas hari, kita dah belajar cara membuat apa well, ataupun proses menghasilkan reka bentuk logo. Jadi ini adalah maksud ataupun proses lakaran yang dibuat step by step lah. Mm -hmm. okay. Bermula daripada lakaran awal, kemudian lakaran separuh penuh, lakaran penuh, lakaran akhir dan akhir sekali ialah lukisan persembahan. persembahan. Eh. So, saya harap pelajar dapat ingat step ini. Okay. Okay, pelajar semua ingat? Semua ingat Boleh. tak? Ingat, ingat, ingat. Ingat, ingat. ingat ya Okey, bagus. Oh, okay. Senyap je. <laughs> Mek, cikgu. Okey. So untuk uh, kita punya peringkat sekarang ini, setelah anda menguasai kesemua tajuk-tajuk yang uh, diberikan, uh mm -hmm. okay, tiba-tiba kita ke peringkat soalan ataupun menjawab soalan ya, berkaitan dengan ...modul-modul yang kita dah bincangkan tadi. Okey, ha, baiklah. Jadi, cikgu dah terangkan seber sedikit... ...dan selepas ini kita nak cuba uji minda pula... pelan pelajar-pelajar di rumah dan juga pelajar di studio. Jadi, Afiq bagi peluang kepada mereka, cikgu... ...supaya mereka boleh uh, ambil masa yang cukup untuk menjawab nanti. Jadi, kita nak berehat terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana. Terus setia bersama dengan kami. Semuanya dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021. Jadi jangan lupa untuk patuhi SOP, gunakan pelitup muka, hand sanitizer dan jaga jarak anda sekurang-kurangnya satu meter bersama dengan individu yang lain. Baiklah, cikgu, mari kita sambung ke sesi uji minda kita pada hari ini. Silakan okay, jump, Terima kasih. Okay. kelas. Tadi kita pun telah uh, melihat kesemua tajuk-tajuk yang uh -huh. terkandung eh uh -huh. dalam modul 1 dan modul 2. Dan tajuk-tajuk itu ataupun isi kandungannya haruslah uh, pelajar kuasai eh, uh, Terutamanya apabila dalam peringkat uh, pengajaran dan pembelajaran dalam kelas eh, Benda itu harus diingat kerana soalan-soalan yang dikemukakan dalam uh -huh. peperiksaan mungkin berkaitan dengan apa yang telah dipelajari tadi. Yeah. Baik, sekarang saya nak bawa pelajar untuk kita melihat format soalan yang akan digunakan. Eh. Jadi untuk forward seri ketanda, format soalan terbagi pada dua bahagian. Bahagian A dan bahagian B. Baik, untuk bahagian A, terdapat 15 soalan dan harus dijawab semua. Eh. Tak ada yang tinggal. Okay. Untuk bahagian B, ada empat soalan pun kena jawab semua. Mm -hmm. Baik, untuk bahagian A tadi, jumlah markah yang diperuntukkan ialah 60. Okey, manakala untuk bahagian B 40 dan membawa keseluruhan kepada 100% markah. Yeah. Okay. Baik, untuk bentuk soalan ni, bentuk bahagian A ialah soalan objektif pelbagai bentuk dan juga soalan subjektif. Untuk bahagian B, keseluruhannya adalah soalan subjektif. Baik, tempoh masa. Okay? pelajar harus tahu tempoh masa yang dia perlukan mm -hmm. untuk mata pelajaran ini. Betul. Okay, hanya dua jam. Ha, so kena jawab kedua-dua bahagian ini dalam tempoh dua, jam. jam. Yeah. Baik, saya pecahkan grafik di sini. Okay? Untuk bahagian A tadi yang saya detailkan, mm -hmm. untuk bahagian A, markah yang 60 tadi boleh dipecahkan okay, kepada beberapa lagi markah yang kecil-kecil. Di mana untuk bahagian A, markahnya tidak statik ya maksudnya markah tu boleh berubah mengikut keadaan soalan. Untuk bahagian B markah adalah statik iaitu 10 markah bagi setiap soalan dan membawa kepada jumlah 3 30 dan ada soalan yang keempat membawa kepada 40 dan keserohannya tadi menjadi 100% seperti yang saya tekan tadi. Baik. Dari segi aras soalan, pelajar harus tahu okay, tentang aras soalan. Jadi, tiga aras yang biasa, aras rendah, aras sederhana dan aras tinggi. Baik Untuk bahagian A, so, bahagian soalan di bahagian A adalah soalan aras rendah. Okay. Untuk bahagian B, soalan aras sederhana dan aras tinggi. Dan dimasukkan juga dengan kemahiran berfikir aras tinggi iaitu HOTS. High Order Thinking Skill, soalan HOTS dan keseluruhannya membawa juga kepada 100 markah. Baik, kita tengok bahagian A. Bagaimana bentuk soalan di bahagian mm -hmm. A? Ah. Ha. Bentuk bahagian A saya ulang balik dia membawa kepada 60 markah dan kena jawab semua soalan dan masa yang dicadangkan adalah 45 minit. Okey. Dalam tempoh ini, kena selesai bahagian A mm -hmm. kalau tak selesai nanti takut tak sempat tak jawab sempat. soalan yang lain yeah. ataupun takut tak cukup masa. Betul? Okey. Okay, mari kita lihat. Mari kita contoh lihat. Soalan. Okay, contoh soalan. contoh mm -hmm. okay. soalan. Soalan pertama. Nyatakan maksud pernyataan berikut. Okay. soalan ini meminta pelajar menyatakan. Baik. Itu dengan menulis jawapan dengan di ruang yang telah disediakan. Mhm. Mm Pada soalan ini, okay, ada penyata yang diperlukan ialah maksud produksi satu dan reka tanda satu. So, kena jawab dua-dua secara ini. Uh -huh. Dan markah yang diperlukan, okay, pelajar boleh tengok. eh, Markah yang diperlukan ialah dua markah. Oleh itu, satu jawapan yang betul diberikan satu markah. Uh -huh. Kalau dua-dua dapat jawab, dapat dua markah. Okey, nah. baik. Jadi, kita tengok bagaimana jawapan ini di, uh, dihasilkan. Okay, contoh jawapannya. Okey, ini. Seperti yang dikatakan oleh pelajar saya tadi, mm -hmm. masuk produksi ialah kegiatan pembuatan penghasilan produk atau perkhidmatan ini istilah produksi. Yeah. Okay. Untuk reka tanda, dia merujuk pada proses pembuatan reka bentuk papar tanda daripada penjanaan idea sehinggalah pembuatan papar tanda itu dihasilkan. dihasilkan. Yeah. Okay. Dia merujuk pada sudut reka tanda. Okay. di sini sekejap tadi markah diberikan kepada jawapan yang betul. Jawapan yang salah tidak ada markah. Oh, kalau ha. salah. Tapi cikgu, kalau tersalah ejaan kalau ada pelajar mungkin hmm. uh, contoh pada istilah tu mungkin tersalah ejaan. Jawapan dia masih diterima ataupun tidak? Jawapan kita tengok pada keadaanlah. Uh -huh. Okey, uh, sebaiknya kena ingat istilah tu dengan betul. Uh -huh. Okey, uh, dalam bahasa Melayu lah digalakkan ini uh -huh. supaya istilah tu tepat. Baik. Ha. Oh, jadi jangan tersalah ejaan lah. Uh, perlu berhati-hati ya, lah. betul. Baik. Sebaiknya sebab tu tadi saya kata, saya kata pelajar harus menguasai konten. Uh -huh. ha. jadi memang kena ulang kaji lah. Yeah. Okey, okay. baik. Untuk Contoh soalan yang kedua, bagi, masih lagi di bahagian A. Uh -huh. Berikut adalah penyataan kod etika profesional seorang pereka bentuk produksi reka tanda. Baik, di sini diberikan penyataan. Pelajar harus memilih yang mana betul, yang masalah. Okay. Seperti soalannya, pilih dan tandakan right. Tiga penyataan kod etika profesional seorang pereka bentuk produksi reka tanda. Dan dua, pangkah bagi yang tidak berkaitan pada ruang, ruang jawapan. jawapan. Jadi di sini ada ruang jawapan, pelajar kena berikan tanda right atau pangkah pada mm. penyataan berikut yang merujuk pada uh, kod etika profesional seorang uh, mereka bentuk reka tanda. Baik. Untuk soalan ini, contohnya diberikan uh, peruntukan lima markah. Jadi kena ada lima jawapan di sini. Mm. Okay. Jadi pelajar kena pilihlah, kena mm -hmm. tanda. Eh. Baik. Baik. Kita tengok contoh jawapan. Ha, begini. Pelajar kena tanda begini. Okay. Sekiranya jawapan yang ditanda oleh pelajar itu betul, maka kita right lah. Uh -huh. Kita berikan right. Dan untuk soalan ini, markah juga diberikan satu markah pada setiap jawapan yang betul. Dan keseluruhan soalan membawa kepada lima markah penuh. Jadi markah yang salah tidak diberikan markah, markah lah. Baik, soalan yang ketiga. Padan ha. dan tuliskan elemen seni yang betul bagi rajah berikut. Baik, untuk soalan ini, soalan ini menghendakkan pelajar menulis kembali mm -hmm. yang mana berkaitan dengan gambar yang ditunjukkan. Jawapan ada ke atas, tinggal pilih saja. Ha. Jadi, kalau pelajar yang menguasai konten, dia tahu nak jawab macam mana. Yeah. Okay, nak tulis kat mana. Untuk gambar ini, mana jawapan dia? Untuk gambar ini? Mana jawapan dia. Kerana soalan ini berkaitan dengan elemen seni. Okey, soalan pun dah tulis, padan dan tulis elemen seni yang betul bagi rajah berikut. Jadi, soalan juga ini yang ini juga diperuntukkan 5 markah. Okey, jadi pelajar kena tulis jawapan seperti ini. Baik. Ah labelkan tadi. Okey, jawapan yang betul, okey, bentuk untuk gambar Jaya ini adalah rupa jalinan, jalinan warna dan garisan. Setiap jawapan yang betul diberikan uh, apa satu markah eh. Ha. Okay. kalau sama kalau jawapan salah tiada tak markah. Ada markah. Tiada markah. Jadi pelajar perlu berhati-hatilah di bahagian A ni kan, perlu yeah. teliti. Soalan hmm. bahagian A ni walaupun hmm. dia aras rendah hmm. tapi pelajar harus berhati-hati hmm. supaya tidak tersalah jawab. Yeah. Eh, kalau nak ke masa ke apa kan, pastikan dilihat soalan tu betul-betul dibaca berulang kali dan barulah menjawab kepada soalan yang diberikan supaya kalau tersalah jawab memang, memang salah, tak ada markah. Lah. So rugi oh. di situ. Baik, jadi jangan rugi di bahagian aras rendah ni. Fokus betul-betul. Ha. Okey, silakan cikgu teruskan. Okey, untuk soalan yang keempat contohnya, soalan masih kita masih dalam bahagian A. Uh -huh. Okey. Rajah satu menunjukkan proses lakaran untuk reka bentuk logo. Okey, tadi kita dah belajar kan proses ya. lakaran Betul. daripada mula sampai habis. Habis. Okey, bermula daripada lakaran awal, okey. Rajah satu menunjukkan proses lakaran untuk reka bentuk logo. Dan dalam soalan ini diberikan soalan nyatakan proses lakaran yang berada pada perkataan proses X dan proses Y. So pelajar kena jawablah. Jadi, sini. Hmm. So di peringkat ini proses apakah yang sedang berlaku hmm. dalam tempo proses lakaran itu? Eh? Jadi kita nak try okay, kita seorang cuba tanya. pelajar saya. Okay, Hakimi sudah. Tadi Raja Haikal pun sudah. sudah. Okay. Kita minta Hafizuddin. Hafizuddin. Ya, cikgu. Hafizuddin, okey. Boleh bagi saya jawapan untuk apakah yang dinyatakan pada proses X? Proses X adalah lakaran separuh penuh, cikgu. Lakaran separuh penuh. Betul. Terima kasih. Tanya. Tanya. Ah, itu dia. Okey, proses lakaran separuh lakaran penuh. Pen... Okey, untuk proses Y, kita okay. tanya Afif pula. Okey, Afif. Afif ke Afif, cikgu? Afif, oh, Afif, Afif. Yang oh, oh, baju biru tu. Confuse saya terkejut. <laughs> Afif. <laughs> Afif, silakan. Lakaran akhir. Lakaran? Lakaran Akhir. Lakaran akhir. Lakaran akhir. Okey, betul. Tanya. Betul, Afif. Ah, uh, jawapan yang betul. Proses semua ialah lakaran akhir. Uh -huh. Dan kemudian disambung yang terakhir ialah lukisan. Lukisan persembahan. Okey, kita tengok sampel jawapannya. Betul Boleh? atau tidak? Mari kita tengok. Uh, mari kita tengok. Betul. Ya, betul. Lakaran separuh penuh. penuh dan lakaran akhir. Okey dia yang saya katakan tadi Mhm. Uh -huh. dicadangkan lebih elok tulis yang bahasa Melayu lah supaya uh -huh. tak tersalah eh. Yeah. Walaupun ada istilah bahasa Inggeris tapi kalau pelajar tak yakin dengan ejaan yang bahasa Inggeris tu uh -huh. boleh tulis yang bahasa Melayu dia lebih tepat lebih. dan lebih selamatlah. Baik. Okay. Jadi lebih baik menggunakan bahasa Melayu ya. Dan okay. uh, seperti mana tadi uh, oleh kerana soalan ada dua uh -huh. maka skor yang diberikan pun dua. dua lah. markah. Kalau bacaan tadi uh, uh, Afif dan a uh, uh, Haziq tadi dapat jawab Zidin. dengan hmm. uh, dapat betul. Dua-dua dapat makanlah. Ah ha, makan betullah. Ya. Yeah. Ha. Okey. Baik. Soalan yang terakhir, mm -hmm. okay, untuk bagian A, uh, padan dan tuliskan jenis logo yang berikut. Jadi pelajar dah belajar kan jenis-jenis logo, okay? Jadi sila perhatikan a uh, imej yang dinyatakan pada skrin ini dan tuliskan di ruang jawapan yang disediakan. Okay. So gambar A apa, gambar B apa, gambar C apa, dan gambar D apa. Soalan ada empat, maka markah yang diberikan pun empat. empat. Okey, kita try seorang lagi. Okey, kita cuba. Seorang ha. lagi. Raja, boleh tak bagi satu jawapan untuk gambar Raja A? Logo apakah ini? Boleh. Uh, logo huruf. Logo huruf. Logo Betul. huruf. Betul. betul. Logo. Logo huruf eh. Okey, Haikal dah. Kita cuba Haziq cikgu, ya. Haziq. Haziq. Okey Berikan apakah logo yang tertera pada imej B ini? Logo representasi. Logo representasi. Okey, re betul. Tanya. Okey. Seorang lagi? siapa? Kita cuba Afif. Afif, berikan yang C. Logo apakah yang ada dekat bahagian C ni? Logo huruf dan representasi. Ya, logo huruf dan representasi. Okey, nampak mereka telah menguasai konten. Okey, yang terakhir sekali. D. D. Hafizuddin. Hafizuddin. Berikan saya jawapan untuk D. Logo apakah ini? Logo simbol cikgu. Logo simbol, simbol. tepat sekali tanya kepada semua yang berjaya menjawab soalan pada hari. Mm -hmm. Okay, kalau dapat jawab betul empat-empat empat tadi anda mendapat empat markah, markah penuh untuk soalan bagian A. Okey. Jadi cikgu kalau sekiranya mereka tersalah eja eh, lah. Hmm. Jadi salah ke ataupun masih lagi boleh diterima jawapan tu? Ah uh, untuk peringkat ni kita cuba yang terbaiklah untuk mm. membuat penilaian pada mereka. Oh. Ha uh, okay. jadi suatu saya tekan uh, tekankan tadi uh -huh. dalam kelas pun. Uh -huh. Ejaan, penguasaan konten harus kukuh uh -huh. pada maklumat pelajar supaya dapat berikan jawapan yang tepat dan terbaik pada soalan-soalan yang diberikan. Ya, yeah, terima kasih cikgu. Baiklah. Oh, tadi kita kekurangan seorang student. Mungkin line dia ni kita ada masalah teknikal sikit. Baiklah, jadi cikgu, boleh teruskan? Kita dah kita dah cuba menjawab bahagian logo. Okey. Uh. Okey, soalan yang ke-6. Okey. Okay. Kita cuba soalan ke-6. Padan dan tulis jenis tipografi yang betul pada rajah berikut. Nah, tadi kita dah belajar kan dalam konten jenis-jenis tipografi. Okey. Jadi sini ada sampelnya dan di atasnya ada contoh jawapan dan pelajar kena pilih dan tuliskan di ruang yang disediakan. Okey. Okay. okay. Jadi ini kita akan cuba juga uh, student yang di dalam studio pada hari ini untuk cuba menjawab sama ada mereka boleh jawab ataupun tidak. Tapi sebelum tu cikgu, saya nak bagi peluang kepada mereka untuk berehat terlebih dahulu. Kemudian selepas ini, kita bagi chance juga untuk kepada mereka untuk menjawab soalan di studio. Baiklah, jadi anda semua jangan ke mana-mana. Terus setia bersama dengan kami semuanya dalam Road to Success SPM 2021. Did TV. KPM D -D TV KPM Kembali lagi kita dalam road to success SPM 2021. Jadi jangan lupa untuk patuhi SOP gunakan pelitup muka, hand sanitizer, jaga kebersihan dan apa yang paling penting jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain. Okey, tadi kita nak cuba menjawab bersama dengan Cikgu Azlan dan mungkin pelajar-pelajar di studio pun dah bersedia. Jadi silakan Cikgu, ajukan soalan kepada mereka. Baik, baik. Okay, terima kasih. Baik, untuk soalan yang keenam, saya kita uji lagi kemahiran mm -hmm. pelajar kita. Adakah mereka masih menguasai konten atau tidak mm -hmm. ya. Dia kena recall balik situasi mengajar dalam kelas mm -hmm. okey dan segala latihan-latihan amali yang mereka pernah buat dalam modul 2 uh, ini eh, ya. Yeah. Sebab soalan ini adalah untuk modul 2 contohnya. baik kita kembali pada pelajar-pelajar uh, kita. Mm -hmm. Okey, di sini disediakan soal gambar rajah. Okey, soalannya kita saya ulang balik. Padan dan tulis jenis tipografi yang betul bagi rajah berikut. Jadi mm -hmm. kita cuba pelajar kita Okey, bermula dengan uh, Hafizuddin. Okay, berikan sila, saya si jawapan di. untuk rajah yang ini. Ini huruf yang mana ni Hafizuddin? P, cikgu. Ya. Yeah? P. Huruf skrip Betul. Skrip. tanya Terima kasih kepada Hafizuddin dapat memberikan jawapan yang tepat. Baik. Untuk imej yang kedua, kita tanya Afif. Silakan Afif. Okey Afif. Imej huruf apakah ini? Yang ini? Serif. Serif. Okey, serif. serif. Betul. Tanya. Betul. Okey, dapat. Mereka dapat. menguasai konten. Eh? Ya. Yep. Okey. Untuk yang ketiga, kita cuba kepada Raja. Macam mana Raja? Boleh bagi saya jawapan San untuk serif. jawapan, San jawapan San ini? San Serif. Uruf? San oh. Serif. Huruf okay, sans serif. Okey, huruf sans serif. Apa maksud huruf sans serif? Dia boleh ingat lagi? Tak boleh ingat. Betul ingat cikgu. Ah tak <tuk> apa. Tarik nafas je. Huruf sen sendiri lah huruf yang tidak ada serif lah. Sedang <tuk> dan perkataan sen tu sendiri maksudnya tiada. Ah, okay. Jadi sen panggil sen serif huruf yang tiada serif. serif. Ha. Okey, yang terakhir sekali. Kita minta Akimi berikan saya jawapan untuk imej tipografi yang terakhir ini. Dekoratif itu. Dekoratif. Dekoratif. Okey, okay, betul. Betul. Ha, jawapannya memang dekoratif. Dan kita semak contoh jawapan Belit. yang sekarang. Tekan betul tidak pada anak murid saya ini. Okey, jawapannya semua betul. betul. Jadi apabila mereka dapat uh, mereka jawapan yang betul, empat-empat. Empat, so, markahnya dapat empat penuh. Okey. Ha. Tahniah. Okay dan kita selesai tadi bahagian A mm -hmm. okay, soalan aras rendah dan kita masuklah ke soalan bahagian B iaitu mm. aras sederhana dan aras tinggi. Okay, contohnya okay untuk soalan bahagian B ini, saya ulang balik melibatkan 40 markah dan harus jawab semua soalan yang diberikan. Okay. Baik. Masa yang dicadangkan ialah 75 minit. Mhm. Mm ah ha, Okay. Jadi dia mencukupilah untuk keseluruhan 2 jam itu. Okey. 75 minit tu mungkin agak panjang. Mungkin tugasnya agak sukar. Ya, okay. sebab bahagian B ini soalan mm -hmm. arah sederhana, arah tinggi dan ada elemen kebat. Eh. Oh. Kemahiran berfikir arah tinggi. tinggi. Jadi tempoh masa yang diberikan memang sedikit panjang mm -hmm. berbanding kepada soalan bahagian A tadi. Baik. Okay. Ini Baik. contoh soalan yang pertama. Guru pusat sumber sekolah meminta anda mereka bentuk logo tiga dimensi. ...untuk pusat sumber dengan spesifikasi berikut. Okay. Mm -hmm. Satu, memerlukan pengurufan iaitu perkataan PPS. Jom baca. Okay. Ada dua elemen di sini. Perkataan PPS satu dan juga jom baca satu. Okay. Tengok spek yang kedua. Ia ada imej grafik mm -hmm. iaitu buku. Jadi pelajar kena fikirkan idea untuk macam mana nak visualkan buku. Mm -hmm. Okey. Dan bahagian A tadi soalannya ialah lakar dan warnakan logo tiga dimensi pusat sumber tersebut. Jadi kalau dianalisa soalan ini murid-murid, mm -hmm. memerlukan anda menghasilkan imej tiga dimensi. So perlu tahu apa maksud tiga dimensi itu. Ya. Yeah. Ha, kena dilukis pada ruang jawapan yang disediakan. disediakan. Okey, adakah menepati tiga dimensi atau mm -hmm. sebaliknya? Ya. Yeah. Dan untuk bahagian ini, diperuntukkan 8 markah. 8 markah. Dia dia besar. Eh, mm -hmm. Sebab dia memerlukan proses melukis. Untuk, mm -hmm. Untuk bagian ini, pelajar kena melukis. Oh. Memvisualkan pada ruang jawapan yang disediakan. disediakan. Dan kena warnakan. Ha, kalau tak warna, dia kuatiri takut markah tak penuh. Hmm. Ha, jadi, jadi... kena penuhkan lakaran itu dengan warna sebaiknya. Baik cikgu. Jadi ada tak uh, macam mana kalau di bahagian B ni mereka perlu lukis kemudian ya. mewarna. Ah uh, mungkin apa skill yang diperlukan untuk setiap pelajar untuk mendapat markah yang terbaik. Okey, pertama okay, kita akan tengok nanti dia punya uh -huh. uh, apa dia punya pengiraan markah. Baik. Okey. Ah ha, ini dia. Contoh ah. jawapan yang di yang disediakan eh. Ya. Baik, seperti katakan tadi soalan memerlukan pelajar melukis tiga dimensi. Mm -hmm. Jadi situ dah tentu ada kemahiran melukis. Ya, yeah, okay. betul. Kemahiran melukis, kemahiran menggunakan alatan dan bahan. Mhm. Mm okay. Untuk alatan dan bahan, untuk mereka perlu melukis imej yang dikendaki dalam soalan iaitu mesti ada perkataan PSS dan jom baca. Mm -hmm. Kemudian imej buku juga perlu disediakan dan kedua-duanya digabungkan. ...dibentukkan imej tiga dimensi. Ya. Okay, pelajar harus tahu tiga dimensi ialah merujuk pada... ...bentuk ataupun uh, lakaran objek yang mempunyai tiga pandangan. Pandangan depan, pandangan sisi dan pandangan atas. Yang tertera pada contoh jepang ini. Okay, huruf P dia tiga dimensi, mm -hmm. S tiga dimensi... ...dan buku juga tiga dimensi. Hmm. Ha, jadi selepas lukis, mereka kena warnakan. Jadi di sini ada... Uh, pecahan markah. Untuk lakaran, satu markah. Uh -huh. Untuk dua pengurufan, okay, PSI dan Jom Baca ada uh -huh. satu markah. Okay. Image mesti ada satu markah. Warna, okay, warna juga mesti ada. Unsur tiga dimensi, satu markah. Kreativiti satu markah, kemasan satu markah. Dan ini dapat markah kalau dapat dibuat ini, optimumnya ialah simumnya ialah 8 markah. Okey. Banyak tu 8 markah ya. Jadi jangan rugi kan 8 markah yang anda anda. Oke, okay. dan akhir sekali uh -huh. untuk mencukupkan 10 markah ni soalan bahagian B menyatakan satu bahan dan satu alatan yang anda gunakan untuk menghasilkan rekaan logo tersebut. Nyatakan. Bahan banyak yang uh -huh. mereka gunakan dan alatan juga banyak. Betul. Okay. untuk nyatakan satu untuk alatan dan satu bahan saja. So markah ada dua Dan kita tengok Contoh jawapannya ialah macam-macam ada. Boleh ya. pilih mana-mana alat atau bahan uh -huh. bagi menjawab soalan yang yang B ini tadi. Ya. So satu jawapan yang betul, satu markah. Dua jawapan yang betul, dapat dua markah. Baik. Terima kasih Cikgu Azlan di atas pembelajaran kita pada hari ini bagi subjek produksi reka tanda. Dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Azlan. Ha, inilah dia Cikgu Azlan, ha, merupakan pegawai perkhidmatan pendidikan dari SMK Senawang, Taman Marida Seremban. Dan dia bukan datang seorang bersama dengan pelajar-pelajar yang ada di studio pada hari ini. Jadi Afi nak ucapkan ribuan terima kasih kepada semua pelajar di studio dan tak lupa juga pelajar yang di rumah. Jadi Afi harap apa saja ilmu yang kita sampaikan dapat memberi manfaat kepada anda semua. Baiklah, jadi jangan lupa jangan Jaga diri, hashtag kita jaga kita, patuhi SOP dan stay at home, stay healthy. Okey, itu saja daripada kami dan kita jumpa lagi di masa akan datang. InsyaAllah. Bye. Assalamualaikum, saya Hafiz Shahzwan. Bye, cikgu. Bye semua. Didik TV, KPM. TV KPM Saya melihat kebolehan anak saya dalam bidang seni ini sejak beliau bersekolah. Saya bersyukur kerana anak saya telah mencapai cita-cita beliau untuk melanjutkan pelajaran di institusi pengajian tinggi. Kini beliau sedang melanjutkan pelajaran di UiTM Puncak Alam Selangor. Saya mendoakan anak saya berjaya dalam bidang yang dicuburinya. Insya-Allah. Pada pandangan saya, mata pelajaran MPV ini sangat bagus dilaksanakan di semua sekolah di Malaysia. Kenapa uh, mata pelajaran ini bagus? Pada pandangan saya, sebab ia dapat membantu pelajar-pelajar yang kurang dalam akademik tetapi mereka lebih kepada kemahiran. Dengan adanya kemahiran-kemahiran dalam mata pelajaran MPV ini, dapat membantu pelajar-pelajar apabila mereka tamat persekolahan nanti sekian terima kasih